Ahli Parlimen Jeli Zahari Kecik menafikan dakwaan terima rasuah mahupun ugutan daripada broker politik atas keputusan menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Beliau juga menegaskan tidak mahu keputusannya tersebut terus dijadikan kontroversi atau polemik oleh sesetengah pihak. Katanya, sokongan diberikan kepada Datuk Seri Anwar bukan atas dasar kepentingan diri, sebaliknya demi 60,000 rakyat di Parlimen berkenaan yang selayaknya mendapat pembelaan. Berhubung tomahan, tuduhan sogokan ke atasnya, beliau akan merujuk peguam dan tidak teragak-agak untuk mengambil tindakan undang-undang ke atas mana-mana pihak yang cuba memfitnah atau mengaitkannya dengan broker politik terbabit. Terdahulu, Zahari antara empat ahli parlimen dari Parti Peribumi Bersatu Malaysia yang telah menyuarakan sokongan kepada Datuk Seri Anwar pada 8 November lalu, iaitu sehari selepas ahli parlimen Gua Musang Muhammad Azizi Abu Naim berbuat demikian. Dua lagi merupakan ahli parlimen Kuala Kangsar, Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid, dan ahli parlimen Labuan, Datuk Dr. Suhaili Abdul Rahman pada Oktober lepas.